Kenapa kita tidak dikira menjadi golongan fatrah? Kenapa kita tidak dikira menjadi golongan fatrah, ahli fatrah? Seperti mana ibu bapa Nabi, sebab Nabi dah lama tak ada dengan kita. Bukan. Ahli fatrah ni bukan Nabi tak ada. Bukan. Ahli fatrah ni agama Islam terputus, tak ada. Orang tak amal dah tak ada. Itu buat ahli fatrah. Bukan tak ada Nabi. Tak ada. Tak ada dah agama tu. Okey. Diutuskan seorang Nabi. Tak kisahlah nak Rasul mana-mana pun diutuskan. Diutuskan. Bila utus, maka Rasul tadi menyampaikan. Menyampaikan. Ramailah beriman. Kemudian Rasul tu wafat. Maka ajaran yang Rasul tu, Islam tadi tu berterusan. Makin lama makin orang tak amal, makin lama makin hilang agama tu. Lama-lama lepas generasi 500 tahun ke 300-400 tahun ke, orang tak amal dah. Dah berubah dah. Allah sebut Allah lagi, tapi Allah tu pula lain pula. Kira Allah tu ada anak, ada apa, dah lain dah pula. Maka dah bukan original punya macam Rasul yang bawa. Kemudian dia pun lahir. Ni orang ni pun lahir. Orang ni lahir, dia lahir-lahir, dia kenal agama yang salah dah tu. Itu ahli fatrah. Tapi kita agama masih lagi betul. Sebab tu tak jadi ahli fatrah walaupun dah beribu tahun. Jangan salah faham . Ahli fatrah bukan Nabi tak ada, bukan. Ahli fatrah, ajaran yang Nabi bawa tu dah tak ada. Dah salah, dah diubah suai. Sehingga kan yang baru-baru ni lahir tak tahu apa cerita pun. Tahu-tahu tu lah je lah agama tu. Jadi sekarang tak boleh jadi ahli fatrah sebab agama yang benar masih lagi ada. Malah dia akan ada sampai kiamat. Itu janji Nabi. Maka takkan ada dalam Rasul akan datang. Kerana Islam sentiasa ada. Yang benar. Cuma orang nak beriman yang tak nak beriman aja. Jangan salah faham ya.